Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah hukum makan dengan tangan kiri? Baik, seperti yang telah saya jelaskan pada video pertama tentang ataupun jawapan saya tentang makan tangan kiri ini para ulama berbeza pandangan. Di mana majoriti para ulama berpandangan hukum makan menggunakan tangan kiri ini adalah adalah makruh. Manakala minoriti ulama fi'ah qalilah Kumpulan ulama yang sedikit sahaja berpandangan uh, hukum makan menggunakan tangan kiri ini adalah haram. Dan seperti yang telah saya jelaskan sebelum ini, Dr Yusuf Al-Qaradawi rahimahullah uh, berpandangan haram kerana beliau melihat uh, hadis-hadis ancaman uh, ataupun hadis-hadis tegahan Nabi dan Nabi menyamakan orang yang makan menggunakan tangan kiri dengan syaitan kata Al-Qaradawi mustahil perkara ini membawa hukum makruh melainkan ia membawa kepada hukum haram. Akan tetapi apabila kita melihat satu perkara yang saya nasihatkan kepada diri saya dan kepada kita semua, sesuatu pandangan apabila dia mewakili pandangan majoriti ataupun mewakili pandangan jumhur ulama, kita kena buat semakan lebih lanjut ataupun kita kena tengok apa alasan majoriti dengan hukum yang mereka katakan kerana biasanya kebenaran itu bersama dengan majoriti kebiasaan tapi dia tidak menjadi syarat kerana ada sahaja pandangan yang le yang lebih kuat yang dinilai oleh ulama kemudian uh, menyebelahi pandangan minoriti tidak menyebelahi pandangan majoriti tapi dalam bab berkaitan dengan hukum makan menggunakan tangan kiri majoriti para ulama berpandangan makruh dan saya secara peribadi cenderung memegang pandangan majoriti ulama termasuk keempat-empat mazhab. Keempat-empat mazhab mereka semua setuju Pukul makan menggunakan tangan kiri adalah makruh bukan haram. Uh, kata majoriti ulama dengan ada dengan ada hadis Nabi yang menyamakan perbuatan makan dengan tangan kiri itu Nabi samakan dengan perbuatan syaitan tidak cukup untuk kita mengatakan perkara itu haram. Kenapa begitu? Kerana kalau kita tengok secara keseluruhan nas-nas ataupun secara keseluruhan hadis-hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita juga mendapati Nabi ada menyamakan perbuatan lain dengan syaitan dan perbuatan itu tidak pula menjadi haram di sisi para ulama. Sebagai contoh, berkaitan dengan qailulah, iaitu tidur seketika pada waktu tengah hari. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda qilu fa inna syaitan la taqilu. Yang bermaksud lakukanlah qailulah kerana sesungguhnya syaitan tidak melakukan qailulah. Maka hadis ini tidaklah memberi maksud qailulah itu wajib. Tidak juga hadis ini membawa maksud siapa yang tidak melakukan qailulah maka dia telah melakukan dosa. Tak ada ulama kata begitu. Sebaliknya kesemua mereka setuju qailulah hukumnya adalah sunat. Demikian juga terdapat hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana baginda Rasulullah melarang umat Islam bermusafir sendirian sehingga kan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut ar-rakibu syaitan. Orang yang bermusafir sendirian itu adalah syaitan, satu syaitan. warra -war rakiban dan orang yang bermusafir dua orang itu uh, juga dua syaitan Nabi kata. Maksud kemudian Nabi kata ada pun yang ketiga itu baru permusafiran yang sebenarnya. Banyak penafsiran para ulama akan tetapi sebahagian para ulama mengatakan hadis-hadis yang seumpama ini ia masuk di dalam bab adab dan akhlak. Di mana asas di dalam bab adab dan akhlak ialah dia membawa maksud menerangkan sesuatu yang lebih sempurna. Maka sesuatu yang lebih sempurna asal hukumnya adalah sunat bukan wajib. Sesuatu yang lebih sempurna, asal hukumnya adalah sunat, bukan wajib. Demikian juga jika ada sesuatu tegahan yang masuk di dalam bab adab dan akhlak, maka asal sesuatu tegahan dalam bab berkaitan dengan adab dan akhlak ialah membawa hukum makruh kerana tujuan larangan dan tegahan, arahan dan larangan di yang berkait dengan perkara adab dan akhlak dia bertujuan kesempurnaan, yakni sesuatu yang lebih baik. Untuk kita, kerana itu para, para majoriti ulama alasan-alasan yang disebut oleh pada majoriti ulama ini maka kerana itu saya mengatakan saya cenderung berpegang saya berpegang kepada pandangan majoriti ulama yang mengatakan hukum makan dengan tangan kiri adalah makruh adalah makruh akan tetapi di dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala Uh, telah memerintahkan kepada kita dengan firman-Nya ma rasul fakhuduh wa ma nahakum anhu fantahu apa-apa yang dibawakan oleh rasul itu maka ambillah kesemuanya dan apa-apa yang ditegah oleh uh, baginda maka kamu semua berhentilah dari melakukannya maka dari panduan dari Allah Subhanahu wa taala bila sabit arahan dari nabi supaya kita makan dengan tangan kanan dan melarang kita makan dari tangan kiri maka kita dengar dan patuh dan taat dengan perintah Nabi dan mengikut contoh yang terbaik yang dilakukan oleh Rasulullah dan demikianlah yang dilakukan yang dicontohkan oleh kesemua para sahabat termasuk Umar Ibn Al-Khattab dalam mereka memulia dan mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahu taala alam wa ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin